Troli gunakan untuk letak barang. Perlahan-lahan, jangan make laba macam abang ini. Jangan letakkan anak-anak, istri-istri atau suami-suami di dalam ini. Sampai di counter, keluarkan satu-satu barang. Bukan letak bakul sekali, ini bukan treadmill. Selepas digunakan, pulang semula di tempatnya. Bukan buat sekatan jalan barat, mau masukkan nilai 3, Selangor. Parah, tak susahkan letak semula, small small not die, big big trouble people. Wait, you want some more?